Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita sambung semula. Tajuk yang seterusnya, berhenti tahun 4. Tajuk panjang, jisim dan isi padu cecair. Subtopik iaitu tajuk kecil ni adalah tajuk tambah dan tolak isi padu cecair. Kita akan ambil satu tajuk je. Buku teks muka surat 188 dan 189. Okay. Objektif pembelajaran, murid boleh menyelesaikan ayat matematik operasi bergabung. So, bergabung antara tambah dan tolak lah. Isi padu cecair melibatkan unit milimeter. Mililiter. Bukan milimeter, mililiter. Dan liter. Mililiter dan liter ni adalah ml dan l. ml ni adalah yang kecil, l adalah yang besar. So, itu adalah unit bagi tajuk isi padu cecair. Okey, nota penting yang wajib awak hafal. 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. So, liter tu besar daripada mililiter. Jadi 1 liter ni dia bersamaan dengan 1000 mililiter. 1000 mililiter, kena hafal. Okey, kalau disuruh ubah daripada liter kepada mililiter, 1000 ni kita kena gunalah. Maksud kalau liter nak tukar kepada mililiter kena darab 1000. Kalau nak tukar mililiter kepada unit liter, daripada mililiter ni yang kecil kepada unit liter kena bahagi 1000. Kenapa dia ambil 1000? Sebab ni lah persamaan dekat atas. So ini adalah persamaan yang wajib dihafal, dan ini di bawah ni adalah bila kita nak tukar unit daripada liter kepada mililiter, daripada mililiter kepada liter, darab atau bahagi. Ikut ni, ni wajib hafal lah. Okey, kita masuk tajuk muka surat 188. Tambah dan tolak isi padu cecair. Selepas mencampurkan cat dan air, soalan satu. Bapa Armon menggunakan 500 mililiter. Ha, mililiter tu yang kecil tu. Mililiter, campuran itu untuk mengecat dinding. Berapakah baki dalam mililiter isi padu campuran? Kalau tengok kat sini nampak 5 liter yang besar, 450 ml, 500 ml. Dia nak dalam mililiter. Mula-mula dia kata selepas campur kan. Bila dia campur 500 ml, lepas tu dia kata dia guna 500 ml. Ha, dia guna. Berapakah baki dalam mililiter isi padu campuran tersebut? Ditambah 400. Tambah 450 ml air, air biasalah. Lepas tu 500 ml dia dah guna. Jadi berapa baki? So dia buatlah 5 liter tambah 450 ml. Jadi apa? Tambah jadi nampak kat sini dia buat macam ni. Dia tambah macam ni. Kalau tambah, sebab liter dengan mililiter adalah unit yang berbeza. Bila unit yang berbeza, 5 liter tu 5 liter tu kena tukar kepada liter dulu. 5 darab, ingat tadi persamaan, kena darab 1000. Sebab tu jadi 5000, kena darab 1000. Sebab liter nak tukar kepada mililiter. So dia jadi 5000. Sebab tu dia jadi 5000. 5000 apa? Liter kepada mililiter. Mililiter. 450 tu kita tambah sahaja. 450. 50 ml. Tuanglah 5000 tambah 450 ni macam apa sama ini buat ni. Yang ni tolak, yang tambah tu teruslah 5450 ml. Sebab tu jawapan dia 5450 ml. Lepas tu dia tolak sebab dia dah gunakan 500 tu untuk cat dinding. So 5450 ni kena tolak lah dengan 5. Kena tolak sebab dia dah guna 500 ml. So bila dia tolak, 500 tolak. Barulah dia buat operasi yang dia buat sebelah ni, nampak? 5450 tolak 500, jadi tu persamaannya. Ni yang dia buat ni. Boleh tengoklah cara macam mana. Okey, soalan 2. 4 liter 80 ml, 360 ml dan 7 liter. Dia nak dalam liter, dia nak dalam ml. Jadi dia nak kedua-duanya, bermaksud tak perlu ubah apa-apa sebab dua-dua pun dah ada.
Jadi yang liter tak perlu ubah kepada ml, yang ml tak perlu ubah kepada L. So dua-dua dah ada, teruskan sahaja. Tetapi bila kita nak guna operasi dia, kita kena samakan dia punya unit. Kalau ml dengan ml lah. Kalau L dengan L, tengok 4 liter 80 ml. 80 ml. Dia tolak 360 ml. Walaupun 360 ml tu lebih besar daripada 80 ml, tapi sebab dia 4 liter, 4 liter dia bersamaan 4 liter 80 ml. So kena lebih besar daripada 300 ml. 360 ml. So baru boleh tolak. Pinjam sebelah, bila pinjam dekat liter, dia akan berubah menjadi kena tambah kat sebelah ml tu jadi 1000. Ha, sebab persamaan tadi lah. Persamaan tadi. So bila kita dah tolak-tolak, 0, 0, 8 tolak 6, 2, 10, 7, 3 tolak 3. So bila kita buat operasi tambah pula, dia dah. Bila tambah tak ada masalah, yang kecil tambah yang besar. Kenapa 7000 ml? Nampak? 7 liter 0000. Tak ada masalah pun sebab ml dia tak ada. Dia terus liter sahaja. Sebab tu dia letak 0000. So tambah sahaja. Nombor 3 pun sama. 8 liter 320 ml. Tambah 4 liter 905 ml. Dan 11 liter 11700 ml. Ha, ni dia tak ada dalam liter. Dia terus kepada tukar kepada ml. Jadi kita buat dulu tambah. Tambah macam biasa. Rumah LL lah. Rumah ml, rumah ml. Nampak tak yang bawah ni? Dia tolak dengan 1000. Kenapa? Sebab dia dah lebih pada 1000. Bila lebih 1000, kena tolak 1000. Tambah dekat belah liter tu jadi tambah 1. Sebab 1000 je. Kalau 2000, jadi 2. Kalau 3, 3. 3000, 3 lah. Sebab tu dia tambah. Maksud dia, kena tambah dengan 1000. Kena, nampak ni? 13,000, 13 liter, 225 liter. So, tambah dengan 11 liter, 700 mililiter. Walaupun dia tak tulis L ni, 11000 tu bersamaan dengan 11 liter lah. 700 ml, 700 lah. So bila ditolak kan, mesti yang besar tolak yang kecil. So dapatlah 1 liter 525 mililiter. Okay. Soalan yang keempat, 6 liter tolak 1 liter 300 ml tambah 590 ml. Okay. Macam mana ditolak? Ditolak dulu 6000. 6 liter. Rumah liter 6 lah. ML tu dia letak kosong-kosong sebab dia tak ada ML. Tak ada kosong-kosong supaya kita boleh buat operasi. Tolak dengan 1 liter 300 ml sebab 1 liter mesti dah kecil daripada 6 liter. So tolak, bila kita pinjam 1 dekat 6, bawa 1000. Dia jadi bertukar kepada ML jadi 1000. So 1000 tolak 300 jadi 700. 5 tolak 1 jadi 4. So, bila kita nak tambah pula, duduk rumah liter, duduk rumah ml. Jangan campur. Dia kena asing. So, bila ditambah macam biasa, 0, 9, 5, 12. 12,290. Lebih daripada 1,000. Kena tolak 1,000. Tinggallah 290. Kena tambah belah liter tu satu. Sebab 1,000 bersamaan dengan 1 liter. 1,000 ml, 1 liter. So, sebab tu dia kena pindah satu. So, okay, tengok akal pintar. 3 liter. Okay, kita tengok. 3 liter. Sekejap, kita buat soalan yang akal pintar tu. Okay. 3 liter 5 ml tambah 7 liter tolak R ml. Dia nak apa? Dia nak nilai R. Dia bagilah. Tapi dia nak R. 9,006 ml. Dia bagi dalam ml. Tapi kat depan ni ada liter, ada liter, ada ml. Dua-dua ada. Jadi apakah nilai L? Sebelum kita buat tu dulu, kita cuba tambahkan dulu. 3 liter. Okay, buat rumah liter. 3 liter, atas ni liter. Sini ml. Sini ml. So 5 mililiter. Maksud yang tu 7 liter je. So tambah dulu sebab dia suruh operasi tambah. 7 tambah 3 10 lah. 5 ni 5 lah. Sebab dia 5 tambah 0. So 10 liter 5 mililiter.
Tolak dengan R. Tolak dengan R. R kita tak tahu apa. Akhir sekali 9,606 mililiter. 9,006 ml. So kita nak tukar, nak cari R. Kita nak cari R. Jadi kita tinggalkan, yang ni kena tukar dulu kepada ml. Sebab dua-dua ml. So yang liter ni kena tukar. Bila dia tukar dia jadi berapa? 10 kena darab dengan 1000. Berapa jadi? 1000 lah sebab nak tukar kepada. Lepas tu dia kena tambah dengan 5 ml. So tolak R ml. Okay, so jadi 10,000. 10,000 5. 10,000 5 ml. Hujung sekali lah. Dekat nilai sum. R ml. 9,006 ml. Okay. Bila jadi macam ni, kita pindahkan R ke sana jadi tambah. Yang ni kita bawa sini jadi tolak. Bermaksud R akan tinggal kosong sini. 10,000 5 mililiter kena tolak dengan 9,006 ml. Okay, so itu sebab dia jadi. Kena buatlah operasi tu baru akan dapat nilai A. So itu kaedah. Boleh buat sendiri. Cuba dapatkan. So saya bagi gambaran sahaja. Okay, unit galen. Galen ni gal. Quad. QT. Pain. PT. Masih digunakan untuk menyatakan isi padu. Ini ilmu lain lah. Satu quad. Mungkin 1 liter lah. Pain kecil sikit. Setengah pain lagi kecil. 4 galen. Balik kita biasanya 4 galen. 5 galen yang besar sikit. So itulah. Unit-unit bagi isi padu cecair juga. Tapi pada tahap awak hanya guna mililiter dan liter sahaja. Okey, latihan boleh buat dalam buku tulis muka surat 189 A hingga F. Boleh cubalah. Okey, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.